Hi guys, welcome back to Gadget. Kembali lagi kepada segmen 5 phone terbaik. Sebelum ni kita dah buat untuk 5 phone terbaik bawah 800 dan sekarang adalah untuk bawah 1500. Untuk segmen bawah 1500 ni adalah segmen yang paling banyak aku dapat soalan dekat DM lah, dekat aku punya Instagram ataupun Facebook. Dan ya, aku pun faham kenapa diorang banyak sangat tanya pasal bawah 1500 sebab terlalu banyak smartphone yang menarik untuk segmen bawah 1500 ni. Jadi jangan pening-pening, kat sini kita akan kongsikan 5 phone terbaik mengikut pendapat akulah, pendapat Bull Gadget. Jadi tanpa melengah masa lagi, jom kita mulakan dengan tempat yang kelima. So tempat kelima jatuh kepada Samsung A33 5G. Baiklah, phone ni gunakan chipset Exynos 1280, RAM dia 8GB, internal storage 128GB. Software yang digunakan pun dah terpaling latest iaitu One UI 4.1 based on Android 12. Dan dah nama pun Samsung A33 5G. Of course lah, smartphone ni menyokong untuk rangkaian 5G. Untuk performance dia, Exynos 1280 ni antara chipset yang berkuasa lah untuk segmen mid-range. Dipadukan pun dengan 8GB RAM dan internal storage dia 128GB. Jadi untuk performance dekat Samsung A33 ni bagi aku dah cukup padulah untuk guna harian ataupun untuk kita main game. Bateri dia pun besar juga, 5000 mAh. Cuma dia punya pengecasan je lah agak slow, which is 25W sahaja. Dan bukan setakat slow je, dia punya power supply unit tu, dia punya charger pun tak ada dalam kotak pembelian. Kita kena beli asing lah. Tak silap aku harga dia dalam RM80. So kena add on lagi RM80 untuk dapatkan dia punya pengecasan. Untuk skrin dia pula cukup mewah, Super AMOLED, 90Hz refresh rate, resolusi 1080p dan ada Corning Gorilla Glass 5. Jadi skrin macam ni memang dah sangat sedap lah untuk kita tengok movie, main game dan sewaktu dengannya. Baiklah, beralih ke bahagian kamera dia pula. Samsung A33 5G ni hadir dengan 4 kamera belakang dan 1 kamera selfie. 48MP untuk kamera utama, 8MP kamera ultra wide, 5MP kamera makro dan 2MP kamera depth. Selfie dia 13MP. Untuk hasil dia dah cukup okey, memang level-level mid-range lah. Warna yang dihasilkan pun cukup cantik, warna yang vivid dan detail yang bagi aku cukup lah untuk kita share dekat kita punya social media. Antara kelebihan lain yang ada dekat Samsung A33 5G ni iaitu dia ada IP rating, which is IP67 untuk dust ataupun water resistant. Jadi untuk Samsung A33 ni kita boleh beli dia dengan tanda harga RM1,499. Baiklah, untuk tempat keempat pula jatuh kepada Honor X9 5G. Yang ni korang jangan salah pilih sebab dia ada dua variant, which is yang 4G dan juga 5G. Make sure korang beli yang 5G lah. Untuk smartphone ni, dia mempunyai design yang mewah dan juga unik. Pada pendapat aku, ini adalah smartphone yang tercantik untuk smartphone bawah 1500. Bukan design belakang je cantik, bahagian depan pun mewah. Bezel dia nipis, dah macam smartphone flagship dah. Screen to body ratio dia 94%. Memang jarang berlakulah dekat smartphone mid-range yang harga bawah 1500 macam ni. So dengan skrin IPS LCD 6.81 inci, memang besar dia punya skrin ni dan mempunyai refresh rate yang setinggi 120Hz. Display dia ni memang best lah untuk kita live movie atau main game. Dan si Honor X9 ni dia bukan saja memiliki design yang mewah dan juga unik semua tu, dia juga memiliki design yang tahan lasak, yang rugged. Aku dah try untuk buat drop test dan juga band dekat smartphone ni, memang terbuktilah dia tahan lasak. Dan kalau korang ingat satu video yang viral sebelum ni, di mana ada satu orang tu dia mengamuk kat kedai yang dia campak smartphone. Korang mesti ingatlah video ni sebab viral kot. So kalau korang nak tahu, yang video yang smartphone yang dicampak tu adalah smartphone Honor X9. So kalau kau perasan, dia dah berapa kali hentak smartphone pun, body smartphone tu masih lagi okey lah, macam asal. Dia tak adalah remuk, tak tentu pasal. So itu dah memang terbukti lah. Bukan nak puji yang Honor X9 ni tahan lasak, tapi dah memang terbukti dia buat
drop test yang secara mengamuk macam tu. So point dia kat sini memang terbuktilah yang smartphone Honor X9 ni memang tahan lasak. Baiklah, untuk chipset dia pula, phone ni gunakan Snapdragon 695 5G, RAM 8GB, internal storage 128GB. So Snapdragon 695 5G, chipset yang sangat famous untuk smartphone mid-range pada tahun ni. Lepas tu dipadukan pula dengan RAM sebesar 8GB, internal storage 128GB. Jadi untuk performance dekat Honor X9 ni, ya macam biasalah smartphone mid-range punya performance. Bagi aku untuk guna harian memang tak ada masalah. Apalagi nak main game, cuba itulah untuk smartphone mid-range memang tak dapat nak layan pada tetapan grafik yang tinggi. Tapi apa yang ada dekat Honor X9 ni pun bagi aku dah sangat mencukupilah untuk aku punya daily use. Bateri dia pun besar, 4800 mAh dan pengecasan sepantas 66 watt. Untuk kamera dia pula, dia ada 48MP kamera utama, 2MP kamera makro dan 2MP kamera depth. Kamera selfie dia pula 16MP. Hasil dia cukup baik, warna dapat, detail pun tajam. Dan untuk hasil kamera dia ni lebih better sikit lah dari Samsung A33 yang tadi tu. So untuk Honor X9 kita boleh beli dengan tanda harga RM1,299. Baiklah, tempat yang ketiga jatuh kepada Redmi Note 11 Pro Plus 5G. Inilah sebuah smartphone yang out of nowhere, tak tahu tiba-tiba je datang. Sebab masa Xiaomi rancangan untuk Redmi Note 11 punya family, si Redmi Note 11 Pro Plus 5G ni dia tak ada dalam list tu. So selepas je Redmi Note 11 series dirancangkan, dalam berapa bulan baru si Redmi Note 11 Pro Plus 5G ni datang untuk hambat lagi market smartphone mid-range bawah 1500. Baiklah, untuk phone ni dia gunakan chipset Dimensity 920, RAM 6 atau 8GB dan internal storage 128 atau 256GB. So Dimensity 920 ni antara chipset yang berkuasa juga untuk smartphone mid-range. Fun fact, Dimensity 920 ni dia punya chipset ni lebih padu berbanding dengan Snapdragon 695 5G. Jadi Dimensity 920 dipadukan pula dengan RAM sebesar 8GB. Apa yang aku boleh bagi tahu, performance dekat phone ni memang dah sangat mencukupi untuk kita gunakan dia sebagai daily driver dan untuk lenjan main game. Bateri dia so-so je 4500 mAh, tapi dia punya pengecasan memang tak ada obat. Laju gila, 120 watt. Nak charge penuh dari 1% sehingga 100% ambil masa 15 ke 16 minit je. Untuk display dia pun dah sangat mewah, Super AMOLED, 120Hz refresh rate, ada HDR10 dan juga dah dilindungi oleh Corning Gorilla Glass 5. So ini adalah one of the best display yang ada dekat smartphone bawah 1500. Untuk kamera dia pula, si Redmi Note 11 Pro Plus 5G ni ada dengan 108MP untuk kamera utama, 8MP kamera ultra wide dan 2MP kamera makro. Kamera selfie dia 16MP. Untuk hasil dia cukup padu, cuma jurang perbezaan di antara kamera utama dan kamera ultra wide tu agak jauh. Untuk kamera utama just nice, tapi kamera ultra wide dia serba tak kena. Warna tak cantik macam kamera utama. Detail pun so-so je dekat kamera ultra wide ni. Tapi overall bagi aku dia punya kamera ni dah cukup baik. Antara kelebihan lain yang ada dekat si Redmi Note 11 Pro Plus 5G ni, iaitu dia ada stereo speaker tuned by JBL. Ini adalah satu kelebihan yang tak ada dekat smartphone lain. Baiklah, untuk harga jualan dia, kita boleh beli dia dengan tanda harga RM1,369 untuk 8GB RAM dan 128GB storage. Baiklah, tempat kedua jatuh kepada Vivo T1 5G. Jadi, sepanjang aku buat review smartphone Vivo, bagi aku ini adalah smartphone Vivo bawah 1500 yang paling berbaloi yang pernah diorang buat. Kebanyakan diorang buat smartphone bawah 1000 agak overpriced sikit lah. Ada macam tak kena sikit dengan apa yang diorang tawarkan. Tapi dekat si Vivo T1 5G ni, bagi aku ni betul-betul berbaloi lah untuk sebuah smartphone mid-range bawah 1500. Kenapa aku cakap ini betul-betul berbaloi? Itu sebab chipset yang digunakan ialah Snapdragon 778G 5G, RAM 8GB, internal storage 128GB. Jadi dengan menggunakan Snapdragon 778G macam ni, memang terpaling sedap lah untuk kita main game. Sebab chipset dia ni memang padu untuk kita lenjan main game. Jadi kalau sekarang ni korang tengah
tengah cari sebuah smartphone untuk main game, lepas tu bajet pun tak tebal sangat, si Vivo T1 5G ni wajib masuk dalam list pembelian smartphone korang. Dia bukan saja padu untuk korang main game, dia punya 5G pun kencang juga. Aku ada test untuk rangkaian 5G dekat smartphone ni, memang padu pergi dia. Dan bukan itu saja, dia punya pengecasan ni pun dah cukup laju, which is 66 watt, dan memiliki bateri yang boleh tahan besar jugalah, 4700 mAh. Display dekat Vivo T1 5G ni pun dah cukup padu, screen AMOLED, 90Hz refresh rate dan ada HDR10+. So display ni dah cukup padu lah untuk kita layan movie ataupun kita nak bedal dia untuk main game. Untuk kamera dia pula, dia ada dengan 64 megapiksel untuk kamera utama, 8 megapiksel ultra wide dan 2 megapiksel kamera makro. Selfie dia 16 megapiksel. Hasil kamera dia cantik, warna yang vivid dan detail yang cukup tajam. Untuk harga jualan dia, kita boleh beli dengan tanda harga RM1,299. Jadi untuk Vivo T1 5G ni, dia orang fokuskan untuk gaming punya purpose lah. Dia punya kamera pun padu juga, tapi dia tak balance lah sebab dia punya performance untuk main game tu lebih padu berbanding dia punya kamera. Dan untuk tempat yang pertama ni, aku bagi disclaimer sikit. Untuk tempat pertama ni, dia padu untuk kedua-duanya. Untuk kamera dia sangat padu dan juga untuk main game. So, tempat yang pertama untuk 5 phone terbaik bawah 1500 ialah Realme 9 Pro Plus 5G. Apa yang aku suka dekat Realme 9 Pro Plus 5G ni adalah dia punya kamera padu yang amat. Dah boleh saing saya dengan smartphone harga 2000 lebih dah. Tapi tak heranlah kenapa dia punya kamera ni padu sangat. Itu sebab dia gunakan sensor yang padu, which is Sony IMX766. Dan bagi yang belum tahu, Sony IMX766 ni dia banyak digunakan dekat smartphone flagship. So memang satu kelebihan lah dekat si Realme 9 Pro Plus 5G ni. Jadi kamera dia ni hadir dengan 50 megapiksel kamera utama, 8 megapiksel ultra wide dan 2 megapiksel kamera makro. Kamera selfie dia 16 megapiksel. Untuk hasil dia memang padu, warna cantik dan vivid. Detail pun sangat tajam. Dan kamera dia juga ada OIS, so video akan jadi lebih stabil. Untuk chipset dia pula, dia gunakan Dimensity 920, RAM 8GB dan internal storage yang besar 256GB. Jadi untuk performance memang tak ada masalah. Untuk kegunaan harian memang sentiasa lancar je, dan nak main game pun ok. Dia punya performance ni memang dah sangat mencukupi lah. Untuk bateri dia so-so je, 4500 mAh, tapi dia hadir dengan pengecasan yang pantas lah, which is 60 watt. Dan untuk display dia pun dah cukup mewah, Super AMOLED, 90Hz refresh rate dan ada Corning Gorilla Glass 5. Dia juga ada stereo speaker untuk atas dan bawah, so memang rasa lagi best lah, lebih immersive untuk kita tengok movie dan juga main game ataupun dengar lagu. So untuk si Realme 9 Pro Plus 5G ni adalah sebuah mesin yang bagus, yang padu untuk dia punya kamera dan juga untuk performance main game atau performance untuk daily use lah, untuk kegunaan harian. Jadi that's why aku pilih dia paling recommend lah untuk korang beli pada harga bawah 1500. Untuk harga jualan dia, which is yang 8GB RAM 256GB storage tu, ialah RM1,499. Dan bagi yang minat Free Fire, dia ada untuk Free Fire punya edition. Kalau korang minat, korang go for yang Free Fire lah. Design dia pun not bad juga, cantik jugalah. Aku ada buat unboxing dan juga review untuk Free Fire edition ni, dan cantik lah untuk dia punya design tu. So nampaknya saja video 5 phone terbaik bawah 1500. Bagi aku untuk kelima-lima ni lah smartphone yang berbalik lah untuk korang beli. Bergantung dekat korang lah suka brand yang mana satu. Tepuk dada, tanya selera korang masing-masing. Okay, so nampaknya saja video kita kali ni. Macam biasa, jangan lupa untuk tinggalkan like dan juga subscribe channel Bull Gadget. Jumpa lagi next video. Assalamualaikum dan bye-bye. Peace.